Pinjam boleh tak? Jalan. Laju. Kau macam tu. Boy. Boy. Bangang. Boy. Jalan. Boy. Ni. Dapat dua ni Boy. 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 At least yang ada nama tu. Dia makan. Boy punya. Boy, besar. Dia tahu dia punya tuala dia ambil tu lah. Dia kalau barang ni dia punya kan. Oh. Ni Amin punya ni. Boleh bagi Amin naik eh? Boleh tak? Dia punya papa dia punya. Papa punya. Mama tak tahu. Dia boleh minta komputer. Kalau komputer mak. Boleh minta. Buka lah. Boy buka boy. Boy buka. Ni. Apa yang dia jalan dah. Adik. Oh buka boy. Boy buka boy. Ha. Kakak dia. Boy. Wah. Besar. Kakak dia bukan. Jom. Oi. Jom. Boy. Nak wah. Jom lah. Ada kami. Ada. Kakak, saya mau kontrol. Kak, dia mau kontrol. Dia keluar batu. Ayah kerja esok pagi. Dia tak cuti. Ramai kau.
elok boy. Oh. Jangan balik-balik. Balik tak bawa. Baju dia tahu apa. Punya benda ni. Wah, kena pinjam. Ambil tu ya. Pergi kat pinjam lah. Ayam. Bawa pergi kat pinjam lah. Jangan pergi masuk bawah tu balik. Baki mata. Dia nak bawa orang. Tepi-tepi. Cik makan ah. Kau kena jalan. Dah, lagi. Anda ada yang Tahu. Dia tahu yang kita sangat tengok depan. ruang sayang, ruang sayang. Kakak kalau tolak. Oh, ada pinjam. Apa ni?